Ini basuh enjin dia lah kan. Basuh enjin dia ni. Basuh ni. Ni abang tu nak datang ni. Ha. Buka kau tu. Salah kau kau. Full sistem air dah siap. Sistemnya sombat, petarat. Ni air water pump, bell, gasket, kuli dia baru. Predator cap, predator motor, blade, housing baru. Ni tangki spare pun baru. Dia punya hose, T-joint besar, T-joint kecil, atas bawah. Thermostat, thermostat housing dengan temperature sensor tu nampak? Baru. Kemudian ni ha, hose ni pun takkan baru sebab yang lama keras. Span-span pasang baru. Nampak tu, span. Dah siap lah, owner boleh datang ambil lah. Skru-skru ni pun kurangkan baru sebab dia nampak karat. Dah siap eh. Dah siap. Guna boleh menekan dah. Menekan dah. Dah boleh menekan. Ikut kelajuan kebangsaan. Kebangsaan.
80-100 kan, dia check light tu dah nyala kan. Ini kita sistem dah baru ni. 100-120 pun ini. Nak laju lagi tak boleh kereta ke depan. Esok boleh ambil dah bang, esok boleh ambil dah. Aku test ni, test bawa balik sekali lah kereta ni. Test bawa arah ni. Speed pun dah sampai 1.4 tadi. Nak menekan lagi minyaknya ni ha. Nanti kan besok pergi pergi kerja kena topak minyak pula. Aircon buka, cut off ada cantik. Cuma kau kena top up tu bang, duit span. Kau punya kereta asal tak ada span. Aku dah tambah span dah. Dalam gambar tu aku dah bagi span tu. Duit span tu RM80. Ni kat lorong rumah aku ni, tapi tak boleh laju. Aircon on, sejuk lah. Aircon normal lah ni. Bukannya dia keluar angin je macam kau cakap tu bang. Ibu mengandung lah yang kurang selesa tu. Ibu mengandung, nampak? Tapi kereta normal dah. Okay, besok boleh datang ambil. Besok datang ambil. Top up RM80 je lagi. Sebab yang span tu dia bukan dalam sistem air punya package tu. Sistem air sepatutnya dia tak ada span kondenser tu. Span kondenser tu untuk aircon, aircon punya sistem. Tapi kereta kau ni aku dah buka, tak ada span. Aku pasang lah span. Okay, aircon sejuk lah ni. Buka nombor 2. Tengok lah RPM. Tengok RPM, perhatikan RPM. Sekarang compressor cut. Ini compressor on. Normal lah tu. Sekat compressor on, kipas blower buka nombor 2. Kita sampai rumah kan, perhati balik, perhati balik pak. Compressor jalan sekarang. Compressor cut meter RPM. Compressor on. Okay, suhu buka sejuk. Nombor 2.